Apa yang dia? Oh, pinjai. Oh, mak kena pokok berawa. Amun aja mana aku tni ya yo ya. Eh, berapa you? Ya, John, ha, John. Cicere John dikle. Ha, babu, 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 babu. Pada me John dikle. Tok dung apa nak kejar ke acerahan ya, tok dung sak kejar. Meng ari sep ya. Tenha ya dor. Jan stait ne. Stay. Da. Yari som wak wak me. What do you top still? Are you? Yari aja. Bus. Ngalam. Hai gue ra dong din yo. Oh. Oh, dan nak pergi. Oke. Oke, oke. Kami aki a. Nenek gue tuh lagi. Arpa, babu. Arpa, babu. Arpa, babu.